Salam semua, kita bertemu lagi dalam reaction drama bersiri Dr. Pontianak episod ketiga. So jom kita tonton. Episod kedua, ketiga, yang mana dah nampak keserasian antara Edna dengan Dr. Vivi. Sebab katanya Dr. apa, Edna ni dah jadi leader hantu Pontianak. So sekarang ni Dr. Vivi ni dia pun dia macam geng hantu, geng Edna. Tapi adakah dia hantu ataupun dia macam orang biasa yang ada sixth sense? Sebab kalau tengok dekat scene tadi, macam dengan staff lain, staff hospital lain, dia boleh interaksi macam biasa je. Cuma staff hospital tak nampak apa benda kepelikan yang berlaku. Dia tak nampak apa ada hantu dekat hospital. Bibi je nampak. Lepas tu Bibi pula dia mengalami sesuatu bila ada paku dekat belakang dia. Tapi elok pula dia makan apa. Okey, bila dia kena paku kat leher dia tu, dia kata mengikut sinopsis, dia mula ketagih darah. Dia macam ada rasa macam hendakkan darah lah. So adakah dia ni dah jadi hantu ke apa? Dan satu lagi, elok pula dia makan biskut tadi. Tapi biskut tu pula kegemaran hantu Langsui tadi. So sebab hantu Langsui tu dia berisi sikit. Hantu kat makan aku kot. Langsui yang kuat makan. So tu lah dalam apa, kita tengok interaksi antara Edna dengan Baby dah makin rapat lah. Okay. Macam Dr. Baby ni terima hakikat dia ni dah jadi geng hantu dan dia kena tangkap hantu juga lah. Tangkap hantu juga boleh juga. Dia kena settlekan Hang Lan Sui apa yang Edna cakap. Jumpa lagi.